Oke, sudah turun lift daripada parking. Kita check in Le Meridian di Kota Kinabalu. Oke, ini dia. Oh, sini lavatory. Oh, kita tunggu untuk check in. Nah, check in di sini nanti. Aje, bakal check in. Kita berada di Le Meridian Hotel, Kota Kinabalu. Jom. Barang tu ready for check in. Oh, ini dah Le Meridian Hotel. Kita pakai mask. Oh, jap, saya punya mask ini. Saya punya mask. Kena check in. Kita tengok pipi dulu. Oh, ni tempat lepak-lepak santai-santai. Dia ada corak macam ini. Mana pintu masuk utama dia? Biasanya di sini. Oh, ni tempat breakfast. Terus nampak cantik. Biasanya ni dia punya pintu utama. Hai. Hello. Okay. Okay, ada orang buka pintu. Padahal saya mau tengok luar-luar ini saja. Tengok dekat luar sini. Oh. Terus luar sini dia punya Filipino parking market lah, Filipino market. Oh, tengok sini. Oh. Ini dia. Up, dia nampak. Boleh parking di sini. Reserve. Okay, ini dia Le Meridian Kota Kinabalu, tulis sana. Okay, ada orang buka pintu. Okay, thank you. Oh, ni tempat kita breakfast esok, afternoon tea. AM88 net available daily 3 PM to 5 PM. Oh, RM88. Oh, kita boleh duduk lepak-lepak sini. Ada bar. Yeah, that's nice. Ini dah. Oh, ada TV. Ya. Yeah. Pukul 9. Okay. Ini pukul 8. Oh. Tapi jam kena hujim kena bila kita pergi pukul 8. Ya, so. Oh. Toilet tadi. Jom kita naik atas. Level 1 car park, lobby ni. Restoran level 2. Fitness center, swimming pool. Lepas nak makan aku level 2 ke? Okay, ni level 14 ni. Level 14. Ha, pilak. Semua pilak. Okay. Ya. Ya. Main 11. 11. Ya, aku nak top pun eh. Dua lagi review. Request Meridian Club Lounge. Access to rooftop. Perlukan safety and motif function room. Eh, kena pasal kau. Only one way. Ini depend room hotel. Ini depend room hotel. Kadang kena. Kadang kena. Part of vacation hotel. So, explore. Letak dulu. Kikah dulu ke daun. Kikah dulu. Kenyap caci lah. Kenyap caci lah. Okay, kita pergi bilik di Meridian. Wow, tengok dia punya corak. Hui, ada tangga ini. Majestic, fantastic, bombastic. Kita bilik nombor berapa? Design belakang ini, tengok. Serius cantik. Okay. Idea nak lebuk cara ni. Cahayaan ni semua. Terima. Harap mereka bagi kita sea view.
Rasanya city view. Ah, city view. Lah, ni yang sekarang mesti. Mesti. Biar. Selalunya lo hotel, alah-alah kerja, mewah ini apa bah? Ya je nakkan cuba menghappikan no customer. Ah, nak agency view, kami dapat sea view walaupun dalam Agoda city view. Tapi kami letak komen minta minta sea view lah. Ai lah TV. Ai, buka lo, lampu buka ni boleh. Pen. Swiss. Semua Swiss nekan. Buka je lampu. Ini dia majestic, fantastic, bombastic. Buka. Wow! Ini dia view. Cantik. Terbaik dari larang. View. Rumah air Filipin sana. Pulau Mamutik, Pulau Manukan sebelah sana. Bawah Filipino Market. Tingkat 11, highest. The highest possible yang kami minta. Dekat sini kita boleh tengok almost 360. Dapat tengok. Tu Gunung Kinabalu boleh nampak di sini. Itu dia. Nampak puncak. Pasal Kota Kinabalu. Tu dia. Fresh. Pasal Kota Kinabalu. Okey. Kita mau lepak-lepak sini boleh duduk. Pusing. Pasal Sultan Sulu. Hotel ke siapa? Kita boleh duduk-duduk sini. Woi, tengok sini. Pasal Sultan Sulu. Buka ayang kan? Lunch ke ini? Buka ayang kan? Ha, ni tempat kita buat kerja. Duduk. Woi, cermin dia besar. Di sini ke sini. Tu pulau. Ha, duduk. Kerajaan Sulu. Test dulu. Musi dia terbaik. Learn Karazhan dialect. Hello, Kopi Vosian. Welcome, Kopi Vosian. Good morning, Kopi Vosian. Dong sok buvap. Ini dia. Mau belajar bahasa Karazhan? Ah, yo, lu Filipin. Kampung ayah. Bahaya, kampung ayah lu Filipin. Bahaya, mau punya. Oh, ini lah. Dia lu mengemis lubang pulau kan juga lah, lebih ya. Lu lokal. Lu Filipin kan, lu Sabah. Filipin? Filipin? Lo polis pun medut, apa-apa pun. Lo mewe dokumen. Ni discover penemuan. Ni family, keluarga, stay penginapan. Latest recipe. Baik, masuk Sabah ataupun masih? Sabah lah. Pulau mana? Oh, ha? Pulau... nama pulau. Hilak kata Pulau Gaya kah? Kasi aku. Pulau Gaya. Ni dah katil dia memang empuk. Empuk! Empuk ini dia. Ui. Terbaik. Lepas tu tengok TV dia punya design memang cantik lah. Ada pen. Pen ini saya akan ambil nanti. 5 radian. Ni ada telefon macam biasa. Ni ada lampu tepi kalau mau guna. Lampu. On saja. On letak atas kalau ataupun kita letak. Hai, ada sabati. Ni lampu. Kita on semua lampu bagi terang. Ji on. On jelek lampu. Ini ada peti ais. Ini. Ini banyak sabati ni. Nescafe, Creamer, apa ni semua. Nak lalu, ada masuk. Buat air, drinking water, dua ada. Ni. Atas ini rasanya elektrik. Ini almari juga. Siapa mau letak barang atas boleh. Ada cermin, gelas. Ini hanger, kita boleh letak baju dekat sini juga rasanya. Nanti jemur semua barang basah. Ini tempat letak barang. Kau ingat kau Del Philip? Namalah Del Philip. Saya tengah imajinasi saya sebagai Del Philip sekarang. Popet. Sini ada hanger, ada sejadah. Bagus. Ada setrika. Ni benda jangan orang guna lah. Kecuali orang mau pak bank. Ni boleh ambil balik. Ni untuk cuci kasut. Okey. Cermin ni ni. Besar. Ni dia punya design memang cantik lah. Lampu-lampu kecil-kecil macam ni. Dia buat lubang-lubang macam ni. Memang cantik. Ini kita punya toilet. Wow.
Oi, ada drinking water dalam toilet. Puh. Oh, ini ada bathtub. Oh, ini bilik 3 orang dalam. Jenuh kan ni 300 lebih kak? 370 mai. 300. Ah. Ah, dalam 370 bilik untuk 3 orang. So kami bagi 3 lah. Bayang. Lagi berbaloi. Tadi ada 2 katil queen. So 4 orang pun boleh. Include breakfast untuk 3 orang lah. Ah, ni bathtub. Ada tuala. Huhu. Bathrob pun ada. Bathrob, tuala semua. Ha, bathtub ni, bathtub. Mandi puas ni. Oh, ni kita ada vitamin body moisturizer. Ada brush gigi ni semua. Dia punya sinki. Ada panas dan sejuk. Ni Malin Goods. Oh, ni sabun. Tengok special dia punya sabun. Tisu, ni toilet. Ni. Buka. Ini push up. Ni ada peppermint shampoo, hair conditioner, body wash, shower atas, shower bawah. Serius. Memang perfect. Lee Meridian. Last time dekat KK, kami ada stay di Marriott, di Marriott. Sekarang kami stay di di Lee Meridian untuk cuba semua hotel lah. Tapi dua-dua memang menarik. Yang ni pun design yang berlainan. So recommended. Yang paling kami suka, tingkap ini tidak akan tutup selamanya kami berada di sini. So kami mau tengok view. Ada speedboat. Tu speedboat. Ni speedboat mesti hantar pergi pulau ini. Telepon orang dekat pulau Filipina sana. Oh, kapal terbang melepas. Oh, kapal terbang melepas, itu dia. Eh, Asia. Woi. Woi. Oh, firefly. Oh, firefly. Kokoko. Eh, bukan segak. Dekat saja. Oh, landing, tengah landing ini, tengah landing. Terbaik di ladang. Ladang kelapa sawit. Itu golf, tempat main golf. Lepas ni main golf dengan Gareth Bale. Oh, tu ada tempat waterfront bawah sini, tempat jalan-jalan nanti sampai mall sana. Tapi kami plan mau pergi mall dekat Jesselton. Jesselton Mall sana yang baru tadi. Nanti kita pergi. Oh, ni ada lorong-lorong gelap belakang ni. Tak tahu lah gelap macam mana nanti. Ni banyak kereta. Ni masalah dia utama dekat Sabah ini. Philippine Market. Pasar basah semua dekat pasar. Kesesakan lalu lintas. Okay, itu saja hotel Lee Meridian Hotel di Kota Kinabalu. Terbaik. Ini tangga orang kaya ini. Tengok apa ada atas ini. Bay lunch. Ini dia. Hai, selamat datang. Sudah ada lunch buat lepak-lepak sini. Kita boleh lepak. Sini. Ini kami geng-geng James Bond dekat sini. Dia luas. Tapi kalau tengok dia punya ceiling ada rendah sikit lah. Boleh pegang ni. Dia lebih-lebih deh. Jom kita pergi lift. Dengan lift. Jom. Oh, ni dia suasana di tingkat. Oh, ni pun boleh pegang. Cantik dia punya design. Tingkat bawah. Low swimming pool pilak sungai ni. Tingkat di bawah. Bawah ya? Bawah dah dulu. Kita top. Itu tingkat 11 ni. Tingkat 11 bawah dah dulu. Okay. Eh, belum? Baik. Dia akan tukar pihak kom. Belum nak kena. Okay, first kami pergi tingkat 14. Meridian Club Lounge. Access to rooftop. Manukan, sapi and mamutik function room. Ini kah? Tingkat 14. Tingkat 14. Access to rooftop mai. Rooftop mai. Meridian Club Lounge. Ada betul rooftop. Di sini.
Oh, boleh pergi rooftop ah? Boleh, boleh. Okay. So, kami boleh pergi. Tu boleh lepak-lepak bawah sini. Malam ini kita lepak. Hello. Ni rooftop di Meridian. Top baik dari ladang. Jom kita tengok top view. House rule. Oh, sampai 11. Nimbak sampai 11 PM. Smart casual. Last band 4 month. Wednesday to Saturday. Hello, hello. Monday. Oh, tidak ada last band. No drugs. Ah, no drugs tehnya. Oh ni. Hu, boleh lepak duduk-duduk sini. Hu, tengok view. Tengok view. Ho. Sini luar pun cantik. Oh. Tengok sudah jalan luar sudah pakal. Hu. Ni dia rooftop. Okey. Tengok luar. Okey, malam ini boleh lepak sini. Oh, ni ada boleh minum-minum. Tapi ni basah. Sekarang basah. So ada susah sikit. Debau. Oh. Benar Pak Kaji? Ah. Benar Pak Kaji? Benar Pak Kaji ah. Oh, kita boleh duduk kena bersila watan. Kita boleh bersila duduk-duduk atas ni. Ni ada rooftop Meridian. Cantik dia punya corak. Wow. Ni. Oh, batu. Noh, ada batu. Ada air, masuk air. Oh, ni. Kami berada di tingkat 14. Le Meridian Hotel. Oh. Oh, tengok sunset. Sekarang sunset. Lepas ni kita pergi mandi swimming pool. Tengok macam mana. Pergi mana? Swimming pool bawah. Oh, tu bawah sana swimming pool. Oh, bertutup bah. Ha. Maksudnya masa hujan pun kena. Ha, kena. Kalau tengok swimming pool dia ada bumbung. Maksudnya kita masa hujan pun kita boleh swimming lah ni. Terbaiklah Le Meridian. Okay. Kita jalan-jalan. Nak tengok, pusing-pusing. Tapi sekarang hujan lah. Hujan. Sini buka start pukul 5 sampai pukul 9 lah. Ada makan apa-apa juga? Kalau makan, ada juga. Ada juga? Ada ambil masa sikit lah. Ambil masa sikit? Oh, dia order buat inilah. Ya, order. Kalau macam order, kami kena inform dekat restoran di bawah. Oh, restoran di bawah. Oh, mereka masak di atas lah. Okey, okey. Alright. Okey. Kita jalan-jalan sini. Sini boleh? Jalan? Tengok sini. Rooftop ni hujan. Sayang hujan esok pagi lah. Kita jalan-jalan lagi. Oh, tu ada tengok bola. Oh, ni ada tempat orang buffet ke apa kah. Maybe book. Perlu book. Pakai lagi lah. Oi, kapal terbang. Muswing ATR. Muswing ATR. Wuh. Itu dia Meridian Kota Kinabalu. I am here. Tengok kapal terbang sekali. Kita boleh tengok Gunung KK rasanya di sini. Oh, baru on nanya lampu. Go on. Kalau tengok sini. Wow. Majestic. Bombastic. Ah, Gunung KK. Kita tengok Gunung KK. Wuh, nampak puncak. Kami memang bertuah kali ini. Tu dia, nampak puncak Gunung Kinabalu. Ada awan sikit sajalah. Tengok area belakang sini. Puh, rumput yang panjang. Ni, ya, malam ni. Kalau siapa ada duit, boleh lepak malam inilah. Buffet. So, inilah Le Meridian Rooftop. Pukul 5 sampai pukul 11 malam. Boleh makan-makan lah. Mereka akan order makan dekat bawah, bawa ke atas. So sekarang pukul 5.13 petang. Fuh, enjoy the view. Enjoy the view. Fantastic.
Jom kita turun bawah. Tengok tempat lain pula. Tempat swimming pool, gym. Oh ni ada orang booking sudah ini. Kami acah-acah buat kaya dulu. Acah-acah cara orang kaya. Okey. Jom. Swimming pool. Gym. Turun. Ni untuk pergi rooftop perlu naik tangga ini. Jom kita pergi swimming pool. See you. Ini. Oh, cantik design. Oh, ini tempat makan-makan lah rasanya. Oh. Okay. Jom kita belah. Ini mesti sawak. Nampak nak pun pergun semua. Okay, tingkat 2 restoran, alright. Fitness, swimming pool, car park. Okay, tingkat. Nampak. Jom kita ke swimming pool. Mana? Pool bar, cafe, swimming pool, fitness center, toilet spa. Iga. Okay, ini masuk ke swimming pool. Oh. Ni dah swimming pool, tempat tuala, gym. Ni tempat shower. Oh, ni dia. Benang kinan mai berhenti. Patah balik. Oh, dia punya design yang cantik. Baik eh? Tapi mi baik dan mai alah infinity pool. Alah non, alaga. Nama man? Mai reten kan terus, okey, terus view oh. Infinity pool. Kalau kena bayar pool ni pool. Alah aku dah baru. Pergi pula. Oh, ikraw ada umit. Tu ada bar, tempat duduk. Oh. Oi, pokok yang kacau. Pokok kacau view. Kalau tengok pokok ini memang kacau view lah kalau kita mau swimming. Kalau tak boleh tengok pantai ini. Pantai tengok pulau. Eh, mana lagi ni? Apa ini? Tak boleh buka. Inilah swimming pool. Tempat swimming petang ini. Akan swimming. Oh. Let's do this. Let's do this. Oh, ini Asian Food Hub. Azu. Asian Food Hub. Azu. Pool bar and cafe. Oh, pool bar and cafe. Tidak buka. Masih tidak ada orang. Tidak apa. Ini tempat bar. Ada TV. Oh, ni bar ni. Kita tengok sini. Atas dia memang menarik lah. Serius menarik. Swimming pool, tidak sabar. Lama sudah tidak swimming. Seminggu tidak swimming. Last swimming masa Ironman Langkawi. Itu pun masa competition. Okay, let's do this. Next, kita tengok gym. Ini dia gym. Let's see what we got here. Oh, gym. Ini dah gym. Ramai orang putih sini. Okay. Kita tengok view sini lah. Gym. Oh. Okay, view luar lah. Lepas sini naik gym. Okay. Oh. Ini ada naik pemberat. Oh, naik ini. Oh. Eh, kena agak. Tapi nak lelah belak string ni lalu kan. Eh, kena agak terit. Pas 70 km kan. Oh, ni lah. Eh, kena no ke? Sambung. No.
silap kan. Ha. Buat habis tak video ke bulan now. Ha. Ha. Slow dan sosial. Alah tak slow. Ha, kan alah kan kat gila. Ha, ada. Then okay. Next. Start. Queen's Garden. Ha. Ya. Ha, okay, sekarang berlari di Swim Garden aje. Tak boleh hal gila. Ya, okey. Lakit ni. Alah, cycling kan biasa cycling jika menawan. Bawa apps kan. Kau kena berbiak dengan sakai-sakai online. Dan saya lagi entertainment. Ha, aku nak YouTube ke. Oh, kita boleh tengok YouTube, Netflix. Oh. Ya lah, tan kelu bubia agak gen lah. Sama anak di. Alah, wak, basikal ni, nama basikal ni. Ah, ni mungkin lah. Ya, tegal lah. Ah, Zwift, Zwift basikal. Pasal Macau ke? No, gen, no kan ni. Queen Park. Queen Park. Jadi sini. Okay. Ini ada TV. Nak kau? Eh, timbang berat dia. Ayo. Lepas, lepas kat damayan. Lepas kita tengok berat badan. Eh, ini bateri. Bateri lah. Tak ada bateri. Baik, baik, baik. Bateri yang paling tengah bateri. 79. Tidak sampai 80 ha? Tidak sampai 80. Ya, yang lebih. Tapi kan import. Adik. Sampai naik. Naik, naik, naik. Naik, naik balik. Adik. Oh, apa pun satu. Apa satu. 2 kilo berat daripada saya. Okey. Okey, sabun. Pakai water. Aku dah tunggu. Okay, let's go.